Sebuah rasa dari keinsafan dosa, langit pun terbuka, bintang bertaburan, indahnya tawakal. Ud'uni astajib lakum. Penawar al-wahidah halalan tayyiban. Ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, anta Syafi. Ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, anta Syafi. Ya Ilahi, ya Ilahi. Beratalah doa di langit luas, harapan hati yang ikhlas, disinari cahaya Rabbani, syifa'ul linnasi. Anta Syafi, ya Ilahi, Anta Syafi, halalan tayyiban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah SWT. Hari ini kita sambung lagi bincang-bincang, bual-bual sambil kita mempelajari tentang ilmu herba. Kerana kalau kita tak diskusi begini, kita tidak dapat untuk menyelami kedalaman ilmu pengobatan herba. Kerana yang kita fahami ilmu pengobatan herba itu adalah pada lapis atas saja. Banyak orang akan memandang herba itu adalah sama seperti kita ambil petua-petua begitu saja. Tetapi kita tidak lihat bahawa herba itu sebenarnya mempunyai satu keilmuan yang tinggi, satu keilmuan yang terungkap di dalam pengalaman-pengalaman yang ada daripada generasi ke generasi. Jadi oleh sebab itu maka tugasnya Pak Haji ini adalah untuk menyambungkan. Kita adalah penyambung warisan perubatan herba ini kepada generasi yang akan datang. Sejauh mana kita upaya untuk menyambungnya dan menyampaikannya, insya-Allah kita usahakan sampai dia menjadi sebuah pendidikan. Sama ada tak formal ataupun formal, itu tidak menjadi permasalahan. Yang penting ramai yang dapat nikmat hasil daripada pengobatan herba ini. Itu yang paling penting, insya-Allah. Baik, hari ini kita masuk kuliah yang ke-118. Ada beberapa hari lagi saja kuliah kita ini akan kita ubah coraknya sikit supaya kita berada di lapangan, di halaman, ada hutan dan tempat-tempat pengambilan herba yang menarik untuk menjadikan kita ni lebih
orang kata lebih faham tentang herba. Jadi herba ni kalau belajar dalam dewan saja, belajar dalam tempat ini saja, mungkin kita tak dapat faham ya. Dan mungkin juga kita akan buat sedikit liputan dengan pesakit-pesakit. Kita ziarah pesakit-pesakit di mana Pak Haji akan tunjukkan nanti insya-Allah apa kesan dia. Ya, insya-Allah. Baik, di sini ada soalan, ada 4 soalan yang dikemukakan pada hari ini. Assalamualaikum Tuan Haji, semoga dalam rahmat Allah selalu. Amin. Soalan, ibu menyusu demam, dah nak habis pantang, nak buat macam mana? Ini penting ni. Ibu lagi menyusu anaknya, tiba-tiba demam. Kadang-kadang demam ini orang panggil demam susu ataupun demam bentan susu. Kadang-kadang memang macam tu ya. Anak tak mau menyusu, susu tu keluar banyak, jadi dia jadi keras. Ketika kita lihat dia jadi keras, susu tu jadi keras, jadi dia jadi demam. Anak tak minum pun, anak tak isap susu pun, ibu boleh jadi demam. Masya Allah ya. Jadi ini nak menunjukkan kepada kita bahawa Allah Subhanahu Taala menjadikan susu ini adalah rezeki kepada anak tersebut. Jadi rezeki itu harus disalurkan, diberikan kepada anak ya. Tetapi ya kadang-kadang anak itu tertidur, ya kita harus bangunkan dia untuk kita berikan dia punya makan, minum, bagi minumlah, minum susu ni khususnya pada waktu malam. Itu yang penting. Baik. Jadi demam ini ada 2. Yang pertama demam kerana radang susu itu, maka kita berikan dengan satu herba yang bersifat dingin. Selalunya orang ambil kobis, orang letakkan dekat situ ya, kobis itu kerana kobis itu dingin. Ceritanya begitu orang guna, bedak sejuk digunakan. Kalau macam kita ni ada satu yang kita panggil ini ubat sapu lendir hati bumi. Jadi kalau kita gunakan ubat sapu lendir hati bumi ni paling mudah. Kita campur dengan air, kemudian kita sapu di tempat tersebut. Dan oleh kerana dia menghilangkan radang, maka insya-Allah lama kelamaan dia akan menjadi, orang kata, hilang demam tu, insya-Allah. Boleh juga kita gunakan tanah liat putih, boleh gunakan bedak sejuk atau bedak dingin, kita boleh gunakan. Itu satu pengkaedahan. Kaedah yang kedua ialah bila kita demam ini menandakan kepanasan ya, kepanasan yang meningkat. Ini mungkin ada virus, mungkin ada kuman ya yang menyerang. Jadi pada ketika itu kita ambil spirulina yang paling cocok, yang paling baik untuk anak dan juga untuk ibu. Kerana spirulina itu bila diambil oleh ibu, dia meningkatkan sistem imuniti ibu tu juga dan dapat nutrisinya sekali. Kemudian dia juga dapat memberikan nutrisi pada anak-anak ataupun bayi yang sedang disusuinya itu. Jadi oleh sebab itu spirulina adalah salah satu daripada herba yang sangat baik. Yang kedua, kita juga boleh mengambilkan kapsul haruan ya. Kapsul haruan ini juga dia juga adalah merupakan salah satu herba yang baik diberikan ketika menyusu anak. Bukan hanya haruan saja, tetapi boleh juga kita berikan dengan omega 3, boleh juga kita berikan dia dengan herba selepas bersalin. Jadi oleh sebab itu maka dalam HPA kita ada satu set bersalin. Satu set bersalin itu dibuat bukan hanya untuk hilangkan lukanya, untuk memperbanyakkan ASI air susu ibu, tetapi set bersalin itu dibuat adalah untuk melindungi, mudah-mudahan ibu tidak kena demam, tak kena demam bentan. Ya, bentan. Jadi kalau ibu itu sewaktu dia lagi memberikan susu kepada anak dia demam, itu satu permasalahan ya, satu permasalahan. Selain daripada itu juga kita boleh cepat menggunakan embun pagi kita boleh spray di bawah lidah, spray dalam air bagi minum dan sebagainya. Dan tapi kita ambil kerak. Mungkin kalau biasanya embun pagi kita ambil mengikut waktu solat, tapi boleh kita ambil kerak sejam sekali dan sebagainya, kerana mudah saja penyediaannya, hanya spray saja. Itu adalah di antaranya. Yang keduanya, kita lihat demam ini ada infection. Kok ada infection dekat luka, kalau dia operation atau operasi, ataupun ada infection, apa-apa juga yang menyebabkan dia infection, menanah dan sebagainya, ini akan menyebabkan juga berlakunya demam. Kalau menanah ini
kita tahu bahawa bagaimana nak hilangkan bakteria ada dua. Yang pertama boleh guna antirex, yang satu lagi boleh gunakan Cocinium Plus. Cocinium Plus itu adalah herba yang diambil daripada akar Cocinium, akar kuning, akar kunyit, di mana dia mempunyai bahan sebagai antibakteria yang sangat baik. Jadi Masya Allah kalau kita gunakan itu juga dia mempunyai kesan. Dan begitu juga kita boleh gunakan juga daripada antivirus, ya, antivirus yang kita gunakan SJ2 itu juga boleh digunakan untuk demam sekaligus dengan embun pagi boleh kita gunakan. Jadi itu adalah merupakan terapi kita yang paling cepat, paling selamat, tidak ganggu kesihatan anak, tak ganggu kerana dia bukan kimia, dan tidak ganggu juga dia dengan masalah kesihatan ibu jika ibu itu masih lagi mengamalkan ubat-ubat kimia ataupun pil-pil kimia dan sebagainya. Herba kita ni kebanyakannya dia bersinergi. Dia adalah merupakan complementary, pelengkap kepada pengobatan yang diambil. Boleh saja diteruskan dengan ubatan-ubatan kimia tapi dijarakkan 1 jam ketika pengambilannya. Itu adalah yang terbaik. Cumanya ada satu herba saja yang kita tidak boleh sinergikan. Harus ada sikit waktu yang jauh. Mungkin bukan 1 jam tapi mengambil tempoh 2 jam. Iaitu syak katilak. Syak katilak itu memang baik. Dia juga digunakan untuk ubat demam. Digunakan untuk orang yang dingin, bahagian kakinya, ngilu, sakit sendi dan sebagainya. Tetapi kalau kita gunakan bersama dengan ubat kimia, kalau kita kata kita makan ubat darah tinggi, kencing manis kadang-kadang, ya, ubat-ubat hospital yang lain, mesti jarakkan lebih sikit daripada 1 jam. Kalau herba yang lain seelok-eloknya 1 jam, tapi syak itu dilebihkan kepada 2 jam sebab dia memberikan kesan yang kuat. Syak itu memberikan kesan yang kuat. Biasanya Pak Haji akan gunakan syak ni khusus untuk orang batuk panjang. Jadi biasanya kalau orang tu dia datang, dia beritahu saya ni batuk. Kalau batuk maka kita akan bagi dia dengan syak. Antara dua saja. Sama ada bagikan syak ataupun kita bagikan dia dengan kita bagikan dia dengan gamat. Tetapi ada orang yang ada permasalahan, ya, permasalahan dia tak boleh ambil gamat. Kerana dia ada masalah, ya, masalah dia kalau dia ambil itu dia akan menyebabkan dia gatal. Jadi kalau dia gatal maka kita gunakan syak. Itu juga kita kena lihat dalam pengecaman. Ada beberapa herba yang diambil menyebabkan orang tu gatal. Jadi sebab apabila dia gatal itu kita ambilkan dia dengan herba yang orang kata yang tidak mendatangkan kesan, kerana dia ada masalah kalsium karbonat, ya. Nanti itu akan Pak dijelaskan lagi secara detailnya lagi nanti insya-Allah. Baik. Cumanya apa yang Pak nak sebutkan dekat sini bahawa herba yang baik untuk satu orang tidak akan jadi semua orang sesuai dengannya. Sesuai untuk satu orang mungkin tak sesuai dengan orang lain, tapi tidak mengapa, apapun, ya, apapun, sama ada herba kah, sama ada daripada buah-buahan pun kadang-kadang begitu. Ada orang yang tak boleh makan buah durian. Kalau makan buah durian demam. Ada orang yang tak makan durian yang jadi demam. Itu begitu. Ada orang yang tak boleh makan buah manggis, masya-Allah, ya, manggis. Jadi begitulah juga. Jadi alhamdulillah, ya, herba dia memang bersifat begitu. Tidak boleh makan bukan berertinya dia jadi racun pada tubuh badan kita. Tidak. Kerana kita sudah tidak terbiasa. Alah bisa, tegar biasa. Buah durian kepada orang yang tak boleh makan durian itu, kalau dia makan pada setiap hari ataupun dia makan pada setiap musim, sedikit-sedikit akhirnya dia boleh makan. Begitu juga dengan apa yang menjadi pantang padanya. Tetapi dia mestilah apabila timbul saja reaksi, dia mesti ambil anti-reak. Timbul saja reaksi, ambil anti-reak. Sebagaimana kita merawat orang yang ada asam urat. Metodologi untuk merawat asam urat ni misalnya, ya, misal asam urat atau gout, metodologinya dia akan sebut begini: saya tidak boleh makan makanan laut, tak boleh makan udang. Baik, jika makan udang apa yang akan berlaku? Gatal-gatal semua badan. Baik, sekarang ambil dulu herba kita, ambil dulu dalam peringkat awal,
Apa dia? Iaitu mengambil RO plus kali dengan herba malax ya, ambil itu dulu. Setelah dia ambil 1 bulan, maka kita minta dia makan apa yang dia jadi alergik padanya dulu. Katanya udang, silakan makan udang. Bila dia makan udang, kita ambil anti-rex. Minggu depan makan udang lagi, ambil anti-rex lagi. Jadi alhamdulillah akhirnya dia sudah tidak ada lagi alergik padanya. Alah bisa tegal biasa. Itu yang dikatakan sembuh. Sembuh itu artinya sihat, itu obatnya itu ialah apa yang dulunya tak boleh makan sekarang boleh makan. Maka itu disebut cure. Bila kita katakan cure itu hanya ada dalam pengobatan herba dan ubatan Islam saja. Kalau kita tak gunakan cure, kalau kita tak gunakan herba, kita akan makan obat yang ada pantang. Bila makan obat ni mesti ada pantang ni. Obat ni ada pantang ni. Bila ada pantang, dia tak cure. Dia hanya bersifat untuk pencegahan saja. Tetapi kalau yang kata cure tu tidak ada pantang. Kalau kita kata cure, likulli da'in dawa, setiap penyakit ada ubat. Kalau ada ubatnya, dia tidak ada pantang. Kalau pantang bukan nama ubat. Jadi oleh sebab itu, jadi kita perlu mengambil herba-herba yang boleh membuangkan penyakit-penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Sebagai contoh, dulu waktu kita dahulu, misalnya waktu kita muda, kita boleh makan daging kambing. Kenapa waktu tua kita tak boleh makan daging kambing? Sebab daging kambing itu mendatangkan, misal kata asam urat lah kata, ataupun darah tinggi misalnya kata. Baik, sekarangnya persoalannya salah pada kambing ataupun salah dalam diri kita juga, diri kita sendiri. Kalau salah pada kambing sudah tentu waktu kita muda dulu pun kita tak boleh makan daging kambing. Tapi kenapa ketika tua saja kita tak boleh makan daging kambing? Sebab kita tak boleh makan daging kambing sebab bukan masalah kambing, masalah dalam tubuh badan kita. Tubuh badan kita sudah tua, mungkin enzimnya sudah kurang, mungkin pencernaannya lemah, mungkin sembelitnya, mungkin tidurnya yang tak berkualiti, yang menyebabkan daging kambing itu menjadi racun pada tubuh badan kita. Jadi kalau begitu, apa yang mesti kita lakukan bukan memperbaiki kambing, tetapi memperbaiki tubuh badan kita. Tubuh badan kita kena dapat tidur balik, kena dapatkan sebagai pelawas balik, kita kena ambil herba-herba balik supaya kita U-turn balik, kembali semula kepada usia muda, kembali semula kepada organ-organ kita berfungsi seperti organ-organ di waktu kita masih muda. Bagaimana nak buat reverse itu? Bagaimana nak buat U-turn? U-turn hanya boleh dibuat dengan herba. Kalau kita guna kimia dia tidak jadi U-turn. Kimia ialah menyapu sampah di bawah kapet. Nampak atas memang cantik, di permukaan atas memang elok, memang bersih, tapi sampahnya berlungguk di bawah karpet. Akhir-akhirnya sampah itu akan keluar, membusuk, menjadi bom jangka, letusan, darah tinggi, kemudian jadi kencing manis, kemudian jadi jantung, kemudian rosak ginjal. Jadi itu hanya sekadar untuk sebagai tahan, untuk menahan, prolong supaya jangan jadi yang lebih teruk dan juga sebagainya. Pengubatan herba bukan prolong, dia adalah cure. Dia bukan prolong, dia bukan melambatkan kehancuran, tetapi dia adalah menghilangkan kehancuran. Sebab itu herba itu, kalau kita lihat orang yang duduk di kawasan-kawasan yang tertentu, mereka tak makan kimia tapi hidup mereka panjang, usia mereka panjang, mereka lebih baik daripada orang yang mempunyai pendidikan tentang nutrisi, tentang makanan sihat, tentang makanan bersih, tentang bagaimana perlu hygiene, bagaimana perlu kita mengambil makanan-makanan untuk immunity, bagaimana kita mengambil sayur, mengambil jus dan sebagainya. Ada. Kalau kita lihat begitu, kadang-kadang orang yang tidak tahu, yang duduk di hutan itu tak pakai kasutnya, hujannya tengah hutan dan sebagainya, tetapi dia sihat. Sebab apa? Sebab kemampuan imuniti dan tubuh badannya itu lebih kuat. Dia teradaptasi dengan lingkungan dan dengan permasalahan, dengan cuaca ekstrim, dengan permasalahan, dengan tekanan, itu melahirkan dia. Begitu orang tua-tua kata, pokok yang diterpa angin akan menghasilkan kayu yang kuat. Memang betul. Ikan yang menungkah air isinya lebih enak. Memang betul. Tubuh badan yang sentiasa berhadapan dengan ujian, tekanan, tetapi dia repair, itu akan menjadi lebih resisten, lebih kuat daripada mereka yang sikit-sikit kena hujan lari, kalau kena hujan sakit kepala sebagainya. Cuba kita lihat anak-anak hari ini, kalau kena hujan sakit kepala. Orang dulu kalau kena hujan, biarkan dia main hujan, biarkan dia main air hujan tersebut. Begitu ketika kita sedang berhadapan dengan
ini kita memanja-manjakan, kita memanja. Ya betul, kita tidak menafikan perlu kita guna mask, kita perlu cuci dan juga dia punya sebagainya, tetapi kita perlu ada juga pengambilan herba. Apa dia? Misalnya kita ambil kopi radik. Kopi radik itu salah satu sediaan herba. Tetapi selalu pula disalah sangka oleh orang. Kita mengadvertiskan kopi radik ni sebagai ruangan bisnes menangguk di air keruh. Ketika orang susah COVID-19, kita berkatakan tentang daripada itu, mengatakan tentang minuman kopi radik itu baik untuk COVID-19. Besok pula kalau ada satu virus di awal pula, virus yang kedua pula muncul, kita akan sebut kopi radik ini baik untuk virus yang kedua. Bila muncul pula virus yang ketiga, kita akan kata kopi radik ini baik untuk virus yang ketiga. Itu tanggapan orang bila melihat kita dalam persepsi mencari kesilapan dengan pandangan yang tidak bersih, dengan membawa hati yang tidak putih. Tapi kalau orang datang dengan hati yang bersih, hati yang putih, dia akan melihat juga. Sama juga Nabi SAW mengatakan habatus sadaq untuk semua penyakit. Sebab apa? Jadi untuk semua penyakit adalah untuk meningkatkan imuniti. Apa yang dibuat oleh kopi radik ini adalah untuk meningkatkan imuniti. Kalau imuniti kita sudah meningkat, jadi pada ketika itu, maka tubuh badan kita mampu untuk berhadapan apa juga nama virus. Nama virus itu nama yang dinamakan. Virus tetap virus. Sejak daripada zaman dahulu sampai sekarang, virus tetap virus. Mungkin namanya yang disebut berbeza. Virus, patogen, kuman. Mungkin disebut dengan nama-nama yang berbeza. Jadi oleh sebab itu, ketika dalam Perang Dunia yang kedua, kita lihat bagaimana orang-orang dalam Perang Dunia yang kedua kena penyakit demam malaria. Jadi mereka menghilangkan penyakit itu dengan mengambil pokok pasak bumi. Jadi kalaulah Pak Haji sebut hari ini kita ambil dengan kapsul radik, tentu orang kata ini mengambil kesempatan. Apa bedanya kapsul radik dengan pokok tongkat Ali? Pokok tongkat Ali itu adalah kapsul radik lah. Kapsul radik itu adalah tongkat Ali lah. Jadi oleh kerana perbezaan namanya itu, dan ini dibuat dalam bentuk skop yang lebih baik kerana radik itu mendapat nombor pendaftaran dan sebagainya. Jadi kita telah ada nombor pendaftaran kita tahun 1997 lagi. Ketika tahun 1997. Jadi ini adalah ubat demam. Kalau kita tak mau ambil kopi kerana kita sebut kopi itu suatu yang gimmick perniagaan, sudah, jangan ambil kopi, ambil saja kapsul radik. Kapsul radik itu juga daripada pokok pasak bumi, pokok tongkat Ali. Jadi oleh sebab itu maka yang merawat yang untuk menghilangkan virus bakteria itu bukan kopi tapi adalah 7 herba dalamnya. Salah satu herbanya ialah pasak bumi, bukan radik, tetapi yang menghilangkannya ialah daripada pokok pasak bumi. Jadi oleh sebab itu kalau ada ibu yang demam, ini kembali pada soalan Dr. Fauzi ya, kalau ada ibu yang demam pantang nak buat macam mana? Pak Haji dah sebut spirulina satu. Yang kedua ialah kapsul radik. Kapsul radik, back tu asas kita, doktor balik semula kepada asas kita, iaitu kapsul radik, insya-Allah. Cepat sekali kali ini Pak Haji menerangkan supaya boleh masuk input dunia banyak sekali hari ini, supaya kita sambut Hari Raya Aidil Azhar ini dengan kemenangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dengan kemenangan. Ya, kemenangan. Tapi macam mana pun Pak Haji sedih sekali tengok orang tawaf tahun ini. Aduh, tak tahu bagaimana nak merakamkan sedihnya. Kalau orang ya betul bertawaf guna payung, ada warna-warnanya, ada line-linenya yang warna-warna dan sebagainya. Aduh, subhanallah. Apapun insya-Allah semuanya ada hikmah di sisi Allah. Kalau Allah itu membuat suatu musibah kepada kita, wajiblah kita untuk beriman bahawa dia adalah merupakan salah satu peringatan kepada kita. Peringatan. Ya, bila manusia itu sudah meninggal dunia, maka ruhnya akan termasuk dalam ruh kumpulan hamba-hamba yang soleh, atau masuk dalam golongan ruh hamba-hamba yang durhaka. Kita doa kepada Allah biar kita ketika kita meninggal dunia, kita dihimpunkan dalam ruh orang-orang yang soleh, insya-Allah.
Ya, bersama dengan perjuangan yang benar, bersama dengan hati yang benar, bersama dengan kejujuran yang benar. Buatkan lingkungan kita ini tidak terkontaminasi, ya, tidak terkontaminasi dan tidak menjadi permasalahan. InsyaAllah Allah akan bersama kita. Baik, itu soalan yang pertama. Kita tengok soalan yang kedua. Nama Rosita, asli Tenggarang. Apa khabar Ibu Rosita? Soalan, suami awalnya sakit cantingan jempol kiri. Cantingan ni Pak Haji lupa apa makna cantingan ini. Oh, cantingan, ya, maksudnya kukunya, ya, ada rosak kuku, ya, itu di antaranya. Terus saya kasih antiret dan syak katalish dan katanya jempolnya cenut. Aduh, cenut pula, cenut dalam. Betul, itu keluar bentol kecil di bibir, terus melebar, pecah, keluar nanah dan darah, dan sekarang keluar lagi bentol kecil kayak bisu di kaki dekat betis. Itu dikarenakan virus atau bakteria Pak Haji? Sebab apa yang saya harus beri pada suami saya Pak Haji? Kerana sudah hampir sebulan suami saya sakit. Ya Allah, sakit dah sebulan. Kenapa lambat, ya? Lambat. Patut cepat-cepat hantar, ya, soalan. Ni banyak lagi. Kalau mereka yang nak bertanya soalan, silakan, ya, boleh menghantar kepada Cik Asilah, ya, mengikut nombor yang diberikan itu. Tanya saja, insya-Allah tak perlu bayar. Pertanyaan itu hanya hantar saja. Terima kasih Pak Haji atas bantuan. Semoga Pak Haji dan keluarga diberi kesihatan sempurna dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Terima kasih. Baik. Okey, cerita ni macam ni. Jempol kaki. Jempol kaki ni untuk orang Malaysia mungkin tak faham, ya. Jempol iaitu ibu jari kaki. Kemudian pula kemudian dia kata sakit cantingan jempol. Maksudnya cantingan tu makan cekam lah. Kalau orang utara kata apa dia bahasa dia tu, maksudnya kuku dia tu, kuku-kuku tu dia jadi macam makan air macam tu. Cagu apa orang panggil, masya-Allah. Dan kerana jempolnya cenut. Cenut ni Pak Haji tak tahu lagi istilah ni. Nanti Pak Haji tanya-tanyalah, ya, cenut ni apa sebagainya, masya-Allah. Tapi apapun, setelah itu keluar bentul kecil di bibir, terus melebar, pecah, keluar nanah dan darah. Okey, baik. Soalannya baik. Apapun kita dapat menangkap daripada pertanyaan ini. Keluar darah, nanah. Ini kalau keluar saja nanah itu adalah bakteria. Bakteri. Jadi bakteri ini kita gunakan antiret. Jadi alhamdulillah mengikut Ibu Rosita ni, beliau telah pun menggunakan antiret dan syak katalish. Tapi pecah lagi. Herba apa yang harus diberi pada suami saya? Kerana hampir sebulan suami saya sakit. Baik, sudah. Nampaknya sudah diberikan syak, itu sudah diberikan antirex juga boleh diberikan. Baik. Ada dua lagi senjata kita. Untuk penyakit-penyakit yang ada timbulnya bisul, timbulnya nanah, timbulnya ruam, ada dua lagi senjata kita yang kuat yang boleh digunakan. Yang mempunyai kesan juga. Jadi bukanlah maksudnya bila Pak Haji kata antirex itu boleh guna untuk bakteri, SJ2 boleh guna untuk antivirus. Bukan antivirus saja, bukan begitu, ya. Dia sebenarnya meningkatkan imuniti. SJ2 itu boleh meningkatkan sel darah putih. Bila sel darah putih, dia akan menghancurkan kuman termasuk bisul. Jadi kalau sudah kita guna antiret dan syak katalish itu ternyata tidak berkesan, stop. Sebab kalau obatnya dia berkesan, tapi kalau bukan obatnya dia tak berkesan. Jadi kita stop. Bila kita stop, kita tukar pada SJ2. Ambil 3 pagi, 3 sore, 3 malam. 3 pagi, 3 sore, 3 malam. Alhamdulillah. Itu obatnya untuk SJ2. Yang kedua, yang menjadi salah satu kesalahan kita ini, antiret tak boleh bagi banyak-banyak. Kadang-kadang bila kita bagi banyak, dia tak berkesan. Kadang-kadang bagi sedikit tak berkesan. Jadi oleh sebab itu kena tengok dosis dia. Kalau dosis kita bagi terlalu banyak, kita kurangi. Tetapi kalau kita bagi yang terlalu kecil, kita kena lebihkan. Apapun pengukuran berkesan atau tidak bergantung kepada pertama jenis serba yang digunakan, yang kedua dosis, yang ketiga kekerapan, yang keempat cara makan, yang kelima waktu makan. Ini mesti kita ingat.
bahawa ada 5 hal ya, herba apa yang kita berikan. Yang kedua, berapa dosis yang kita berikan. Yang ketiga, kekerapan dia. Kekerapan dia sehari berapa kali. Kemudian bila waktu yang kita berikan, cara kita ambil itu macam mana. Ini kesemua adalah tergantung pada cara kita. Tetapi apa yang Pak Haji nak sebutkan ini seelok-eloknya ya, untuk Ibu Rosita kita gunakan apa? SJ2 insya-Allah. Itu yang kita gunakan. Namun begitu ada satu hal lagi. Pertama, kita ada kekuatan SJ2. Yang kedua, ada satu lagi kekuatan yang kita boleh guna kalau ada menanah, iaitu menggunakan Cosinium Plus. Pak Haji dah sebutkan sejak dulu lagi, pada tahun 80-an lagi kita menggunakan Cosinium Plus. Kalau kita tengok Cosinium Plus itu kita daftar tahun 1997. Kenapa kita daftar tahun 1997? Kredit tahun 1997. Sebab pada waktu itulah mula kita mendapat kilang GMP daripada Kementerian Kesihatan. Terima kasih pada pihak Kementerian Kesihatan Malaysia dulu, sekarang dan akan datang insya-Allah, yang banyak support kepada kita ni dengan ilmu-ilmu pengilangan supaya dia jadi hygiene, dia jadi bersih. Ya, kita tidak mahu kita bagi herba pada orang makan herba jadi penyakit. Kita tidak mahu jadi gitu. Jadi sebab itu dia mesti dibuat. Jadi kilang GMP ini kita sudah dapat tahun 1997. Tengok ya, 1997. Jadi 2000 ada 3 tahun, 2020 jadi 20 tahun. Kita sudah ada 23 tahun kilang GMP kita. Masya Allah, tabarakallah. Pak Haji nak sebutkan dekat sini bahawa membuat kilang GMP dia kena menguasai banyak hal. Yang pertama, dia kena tahu tentang herba. Jadi kalau orang tu dia tak mula daripada awal, dia tidak tahu. Tapi oleh kerana bisnes kita ini berawal daripada kampung, desa, daripada warisan, maka sebab itu dia kena kenal herba. Selepas dia kena herba, dia kena tahu tentang bagaimana memproses herba, bagaimana mendapatkan herba yang baik. Kerana bagi lokasi-lokasi gunung itu mesti ditanda-tandakan. Tanda ini gunung hijau di negeri Kedah, Banjaran Nakawan, Banjaran Persempadanan Malaysia Thailand, atau kita katakan Bajakah di Kalimantan. Apa lagi? Misal kata Pasak Bumi, Sumatera. Pak Habib, apa khabar Pak Habib hari ni? Lama sekali tak jumpa dengan Pak Habib ni, dah rindu dah. Tapi alhamdulillah Pak Haji bersyukur kerana Pak Habib membantu sebuah pesantren di Padang. Alhamdulillah. Apapun subhanallah, kalau kita tak bisa ketemu di dunia ini kerana masalah COVID ni, insya-Allah orang yang meninggal sudah Pak Haji sebutkan akan dihimpunkan bersama dengan ruh. Orang soleh akan bersama dengan orang soleh, orang fasik bersama dengan orang fasik. Mudah-mudahan kita bersama dengan ruh orang soleh, insya-Allah. Teruskan bersama dengan Pak Haji perjuangan ini, insya-Allah. Sebentar lagi Pak Haji jelaskan sikit lagi. Terima kasih, berehat dulu. Silakan.
Malaysia. Sudah belah tahu HPA Malaysia. Kohok sari, kohok sohu, HPA produk halal. Kohok sari, kohok sohu, HPA produk halal. Hai, bermula dengan herba untuk jaga kesihatan. Hai, bermula dengan herba untuk jaga kesihatan. Duk amal produk kita banyak dah berkesan. Duk amal produk kita banyak dah berkesan. Mako timbul air kopi terkena gato-gato. Mako timbul air kopi terkena gato-gato. Kopi radik tukar ali semua orang tahu belaka. Kopi radik tukar ali semua orang tahu belaka. Kohok sari, kohok maju tubik produk macam-macam. Kohok sari, kohok maju tubik produk macam-macam. Lepas satu tubik satu pemakannya kesihatan. Lepas satu tubik satu pemakannya kesihatan. Loni hotel kita ada, bangunnya pun kita ada. Loni hotel kita ada, bangunnya pun kita ada. Inilah dia satu tanda HPA boleh jaya. HPA peneraju perubahan, membangunkan usahawan. Al-Quran hadis jadi panduan menuju jalan kemuliaan. Kopi Radix dengan 7 herba terpilih. Baik, si Chairman. Alhamdulillah, kita sambung lagi ya tentang bagaimana kita merawat bagi kes-kes yang bengkak menanah. Pak Ji nak ceritakan ini, tapi pengalaman ni mungkin pengalaman 20 tahun dulu ya. Apabila kita melihat ada orang yang membuat operasi di bahagian kakinya, dimasukkan besi, kemudian bila 1 bulan kemudian dicek, maka ternyata dia tidak tempat jahitannya itu tidak kering, malah menimbulkan nanah. Lalu dibuka, dicuci, lalu masuk besi semula, kemudian sebulan kemudian juga masih juga menanah begitu. Jadi waktu tersebut Pak Ji pergi ke rumah sakit ke hospital. Jadi Pak Ji cadang dia menggunakan Cosinium Plus dengan teh herba. Jadi alhamdulillah kita bagikan Cosinium Plus dengan teh herba, sembuh, kering lah. Maksud kata bulan itu kali yang ketiga itu kering. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, ada satu lagi ya, iaitu yang selalu kita gunakan HGH. HGH ni sebenarnya bukan human growth hormone, itu dia hanya bertindak untuk hormon, bukan. Dia juga sebagai ubat luka di dalam. Selalunya kalau Pak jumpa orang dia kena penyakit kencing manis misalnya, dia luka kan, luka kencing manis ni kan dia merepuk, dia berbau busuk. Selalunya kalau Pak Ji bagi tu dia guna, insya-Allah dia hilang. Dia hilang, repuknya pun dah hilang, dah tak berbau dan juga sebagainya. Spray saja di dalam air, kalau dia susah nak spray dekat lidah. Kerana setengah-setengahnya lidahnya itu sensitif. Kalau spray di dekat lidah dia jadi pedih, dia jadi luka. Jadi kita spray saja ke dalam air minuman, pergi dia minum. Dan alhamdulillah hilang, masya-Allah. Itu adalah salah satu daripada kelebihan kita ya. Kalau kita nak merawat luka khususnya di sebelah dalam, boleh gunakan juga HGH. Jadi kekuatan-kekuatan ini boleh kita gunakan untuk kita berikan perawatan, tetapi kita tidak tahu yang mana yang lebih sesuai. Ini semua adalah pengalaman ya, pengalaman insya-Allah. Apapun Pak Ji yakin Pak Ji yakin walaupun yang mengikuti program ini mungkin ada 300 orang ya, mungkin ada 300 lebih-lebih ya sebagainya, tetapi Pak Ji yakin bahawa kalau 300 ini betul-betul mendapat informasi daripada Pak Haji dan rajin bertanya, dapat tulis ya, dan insya-Allah yakin bahawa ilmu ini dia adalah merupakan satu ilmu yang tidak orang kata tidak hilang di telan zaman. Evergreen
evergreen knowledge, evergreen knowledge. Jadi berartinya dia sentiasa, dia bukan ada apa kita panggil sunset ilmu, bukan ilmu yang sedang menuju kepada malam, matahari petang, bukan. Dia ada sunrise, dia ada matahari sebelah pagi. Sebab apa? Masa depan, walaupun negara itu maju, walaupun negara itu susah, walaupun negara itu dilambung dengan kesusahan, tetapi apa yang nak sebutkan ialah obat orang tetap akan mencari, tetap akan mencari. Jadi yang menjadi permasalahannya bukan soal obatnya. Obat insya-Allah kita boleh siapkan dengan izin Allah. Allah bagi pencahayaan kepada kita, bagi petunjuk kepada kita. Tetapi ialah orang yang menjadi orang perantara, bukan orang perantara, promoter, bukannya promoter, tapi jadi herbalist yang membawa pengetahuan daripada herba ni. Itu yang kita masih kurang. Kalau kita ada yang itu, nescaya insya-Allah, ya, ini bukan soal bisnes ya, tetapi soalnya ramai orang yang boleh tertolong insya-Allah. Yang kedua ialah memberi keyakinan. Ilmu boleh belajar, knowledge boleh belajar, boleh baca, boleh hafal, boleh lihat video, boleh lihat YouTube, boleh knowledge, tetapi keyakinan itu satu lagi. Bagaimana nak memindahkan ragu pada yakin, tak percaya kepada percaya, mempunyai percaya diri, keberanian untuk menyampaikan knowledge apa ilmu yang kita ada. Soalannya, kita ni kadang-kadang kita takut untuk berkongsi ilmu kerana kita takut idea kita ditolak orang. Kita takut akan berlaku penolakan daripada persekitaran kita. Itu adalah satu kesalahan. Penolakan itu satu proses. Proses menerima itu mesti bermula dengan penolakan. Jadi kita jangan kecewa kalau hari ini kita cakap pada seorang, orang tak boleh terima, sebab proses peringkat awalnya manusia itu menjadi musuh kepada apa yang dia tidak ketahui. Jadi dia tidak pernah mengetahui tentang herba sebagaimana kita yang mengikuti dah 20 tahun dah. 1997, 23 tahun sudah mengikuti jejak. Kalau bahasa Indonesia dia panggil tapak tilah. Tapak tilah, jejak peninggalan. Belumlah tinggal lagi, masih ada lagi Pak Haji. Tetapi jejak yang telah ada bersama dengan HP ini. HP ini dia mempunyai satu kepintaran, keahliannya. Apa keahliannya? Dia dalam ilmu herba. Ini tidak dapat dipungkiri, ini tak dapat disangsikan, ini tidak dapat ditolak. Kerana sebahagian besar kita masih lagi mempertahankan ilmu herba kita. Tahun 1997 mereka yang hadir sampai hari ini, masya-Allah. Ya, sampai hari ini kita tidak pernah berhenti. Kita bukan buat bermusim-musim, musiman orang kata. Bisnes musiman. Musim hujan kita kena menanam padi. Musim kering kita kena menoreh, kita kena pergi karet, getah, pokok getah sebagainya. Kita bukan musiman. Bukan musiman. Jadi sebab itu cumanya cuti saja untuk hari raya ni Pak Haji minta cuti 2 hari. Tapi cuti 2 hari namun perawatan di sini tidak cuti. Tidak. Biarlah sedikit kepayahan, kesusahan, kesakitan orang kita tampung sikit di hari raya ini. Ya. Cuma kita tak bagi kuliah ini sebab apa? Kita memberikan sikit ruang untuk membuat lagi semakan-semakan, kajian-kajian yang lebih deep insya-Allah selepas hari raya insya-Allah. Baik. Soalan yang seterusnya. Assalamualaikum Tuan Haji, saya sudah lama mengalami kurang rasa bau pada penciuman. Kemarin saya sudah mengambil ketan hitam segenggam dan durian Belanda 9 lembar, kemudian direbus, uapnya dihirup, namun sampai dingin saya tidak mengalami apapun keluar pada hidung saya. Apakah saya keliru pelaksanaan gurah ini? Apa saran Tuan Haji selanjutnya? Masya Allah. Baik. Memang benar Pak Haji cadangkan mengambil ketan hitam 1 genggam dan 9 helai daun durian Belanda, daun sirsak, direbus, kemudian diuapkan. Ketika kita uap, itu tak keluar apa-apa. Sepatutnya keluar lendir, tapi dia tak keluar apa-apa pun. Baik. Jika tak keluar apa-apa menunjukkan bahawa kentalnya apa? Kentalnya daripada mukus yang menyebabkan penciuman kita juga tidak ada bau kesannya. Baik. Jadi oleh sebab itu kena lakukan lagi. Buatkan lagi.
Jangan risau. Peringkat awal kalau dia tak keluar apa pun teruskan, tetapi dia akan keluar keringat, wap. Sebab benda yang panas itu dia akan memberi kesan sikit kelegaan peringkat awal. Tetapi lama kelamaan dia akan jadi, insya-Allah dia akan jadi makin hari makin baik, makin hari makin baik. Jadi oleh sebab itu maka teruskan menggunakannya. Teruskan. Nanti insya-Allah hari pertama kita tak nampak hasilnya, hari kedua tak nampak hasilnya. Tapi kita boleh buat hari yang ketiga. Boleh buat pada setiap hari, boleh buat selang hari, boleh buat selang minggu. Jangan selang bulan, sudahlah lambat. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu insya-Allah. Baik. Kemudian masalah tidak ada bau. Bau itu mewakili apa? Kalaulah telinga, tengok ya, banyak nak ajar sini. Kalau telinga mewakili ginjal, betul. Kalau lidah mewakili jantung. Kalau bau mewakili apa? Ada dua perkara. Yang pertamanya, yang paling penting dia adalah usus. Masalah usus. Usus itu berlengketan. Terdapat hampas-hampas kering yang berbentuk mukuat. Mukuat ini macam ni. Kalau kita pergi buat kolon hidroterapi melalui BAB, maka dia akan keluar pada ketika itu seperti aspal, bahasa ini saya panggil aspal. Tar, bahasa kita Malaysia. Tar jalan yang hitam itu keluar. Banyak begitu terjadi. Tetapi kita tidak nampak. Kita biasa-biasa saja. Kalau yang akan keluar itu ketika orang tu nak meninggal dunia. Sakit sakaratul maut tu keluar hitam. Itu. Tapi banyak. Yang keluar itu sedikit saja. Ini adalah kerana terdapat masalah usus yang dikenali sebagai pocket bowel atau diverticulitis. Yang di mana ada pelengketan-pelengketan, berlekatan, ada dia punya bisul-bisul di dalam usus yang menyebabkan hidung kita juga menjadi bermasalah, tidak ada bau. Itu yang pertama. Jadi oleh sebab itu maka proses dia mesti buat colon cleansing. Colon cleansing yang cara yang paling mudah orang buat dia panggil enema. Kalau kita panggil enema lain. Edema lain. Edema bengkak muka kerana kita kekurangan albumin, kan gabus, bengkak kaki, edema. Jadi enema ni berartinya pernah tak kita lihat kalau anak-anak kecil demam, kita pergi ke farmasi, dulu-dululah orang-orang pergi ke farmasi, beli satu obat, masukkan di sebelah bawahnya itu, dipompakan sikit, dipamkan sedikit, maka membuatkan anak itu bisa boleh untuk BAB. Khususnya pada anak-anak yang lama dia tak BAB, 1 minggu, 2 minggu sampai perutnya membuncit begitu, ya, dia tidak BAB, dia tidak jadi buang air besar. Sedangkan kalau dengan cara kita kalau anak-anak tak buang air besar, lama-lama itu tangkap saja seekor lalat, guna jari, tangkap lalat tersebut, ambil lalat, letak itu, tekan-tekan, pecahkan begitu di dalam apa dia, minyak MPH atau minyak bubut atau minyak zaitun. Maka lalat yang pecah itu, tapi jangan cari lalat yang kita buat dia punya maggot itu, jangan lalat maggot itu, lalat besar itu, bukan lalat bukan gitu, lalat kurus, ya, lalat kurus kita tangkap lalat itu, ambil minyak pecahkan, dicampurkan dengan apa, campur dengan minyak, sapu di pusar dia, di pusat anak tu, insya-Allah keluarlah, lawaslah dia, lawas. Itu. Tetapi orang dulu kan, kalau pergi dekat farmasi apa, dia bagi ada satu, dia semprot itu, dia keluar itu, menampakkan dia. Itu dia panggil enema. Bagaimana cara kita nak keluarkan najis itu untuk menarik dia keluar? Baik, sekarang dengan kaedah yang sama, tapi air yang kita gunakan untuk semprot itu ambil pada air kopi. Air kopi murni, maksudnya bukan kopi radik, bukan kopi radik tak boleh. Ya, kopi murni, kopi hitam tu.
yang disangrai, kopi hitam, serbuk kopi. Serbuk kopi lah mudah. Jangan kopi campur gula, campur apa, serbuk kopi murni, campur dengan air, ya, biar hilang dia punya ampasan itu. Ambil airnya saja, disemprot begitu. Itu dia panggil enema. Jadi dia akan menarik semua itu keluar. Tinja-tinja yang melekat berlengketan di dinding usus keluar habis, keluar hitam. Maaf ya Pak Haji tunjuk ni. Hitam begini, warna hitam macam ni keluar itu seperti tar aspal. Seperti minyak yang berlengketan, keluar panjang. Kadang-kadang panjang sampai begitu, panjangnya 1 meter keluar. Dari mana dia datang? Tak tahu. Tidak tahu. Tapi itulah yang berlaku ke dalam satu cara kaedah dipanggil colon hydrotherapy. Ya, dikeluarkan melalui kaedah begitu. Baik. Jadi kalau ada kalaulah ada mukat itu atau tinja kering di dalam itu, memang dia tak berbau. Hidung dia tak berbau. Jadi kalau begitu, macam mana cara nak beri berbau? Hilangkan di situ. Ada pengkaedahan lain. Kaedah lain boleh tapi lambat. Apa dia? Minyak zaitun. Mesti dia ambil minyak zaitun, tetapi kena plus. Plus dengan apa? Plus dengan madu, daripada madu kelulut. Madu kelulut. Itu plus. Madu kelulut itu memang bagus betul. Bagus untuk sakit kencing manis, bagus. Yang ada kesemutan, yang ada menggigit-gigit, itu madu kelulut. Ya. Subhanallah. Tetapi kalau madu yang besar itu bagus untuk tulang, bagus untuk kanker, kanser juga bagus juga gunakan itu. Jantung bagus. Madu kelulut bagus juga untuk kanser, untuk miom, untuk batuk sebagainya. Masya Allah ya. Baik, jadi itu adalah antaranya. Jadi berartinya begitu. Jadi kalau boleh, kalau nak supaya dia dapat menghidu balik itu penciuman itu, juga jangan lupa ambil minyak zaitun. Atau kalau minyak zaitun itu boleh diambil bersama dengan madu kelulut, campur di antara itu. 1 sudu madu kelulut, 1 sudu minyak zaitun, campur dua-dua itu, minum bersamaan. Insya-Allah dia jadi cleansing, pencuci pada kolon, hilang semua kerak-kerak, karat-karat, menjadikan pernafasannya bagus insya-Allah. Okey, baik. Soalan yang terakhir. Assalamualaikum Tuan Haji, anak saya perempuan 29 ada sis kat pipi sebelah kiri. Doktor nak operasi. Untuk mengelakkan daripada operasi, apa herba yang boleh disarankan? Pembengkakan dan pembesaran sebesar buah guli. Ini kita gunakan bajakah, kapsul bajakah dengan kapsul haruan. InsyaAllah dia akan mengecilkan, sangat cepat untuk mengecilkan. Kalau bisa ada ubat sapu lendir hati bumi ini disapu, atau bedak dingin disapu-sapukan di situ, insya-Allah. Jangan ambil ayam, jangan makan daging ayam, jangan ambil minyak. Insya-Allah bekerjanya sangat-sangat cepat. Seminggu sudah menampak perubahan, dia akan jadi semakin kecil. Baik, terima kasih pada semua yang bertanya di dalam kuliah Herbalife kali yang ke-118 ini. Kita jumpa nanti insya-Allah. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.